Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. And a very good evening to all the viewers of Dr. Zailah Live. Alhamdulillah, bersyukur kepada Allah kerana dengan limpah izinnya dapat kita bersua pada malam ini untuk membincangkan satu lagi tajuk menarik yang saya rasa sangat penting untuk kita guru-guru ke arah usaha kita ke arah memperkasa PDPR. Ya, hari ini kita masih lagi dalam fasa. Oh, sorry. Oh, saya tak ni. Kita masih lagi dalam era pandemik, ya. Seperti mana yang saya pernah katakan dahulu, we're going to be with this pandemic for quite some for a very long time, ya. Yeah? Kita dalam dunia VUCA, dalam era ketidaktentuan, ketidakpastian, ya. Yeah? Jadi bila dalam era pandemik ni kita kena upgrade diri kita. Make sure kita unlearn, relearn, dapatkan ilmu kemahiran baharu, because the way we do things will be different, ya. Yeah? Khususnya bila kita bercakap tentang PDPR, ya. Yeah, PDPR kita kita harus faham PDPR bukannya PDP dalam talian sahaja, ya. Yeah? Hari ini kita bersama seorang pakar open and distance learning akan bersama-sama sebab saya ingin mengorek dia punya ilmu khususnya macam mana kita nak menyediakan kemahiran kita dalam nak menyajikan learning package ini kepada anak murid kita yang berada di rumah itu. Saya selalu membayangkan bila kita kata PDPR ni, saya selalu membayangkan seorang anak itu akan berada di atas meja, ada laptop, ada internet, ya. Itu yang saya bayangkan. Tapi dalam realiti sebenarnya, bila kita saya melihat posting-posting rakan-rakan di Facebook, ya, ada yang menunjukkan gambar seorang anak, ya, berada di kedai di celah-celah kotak sedang menggunakan telefon kecil, ya, di tepi timbunan barang-barang sedang belajar. Dan saya ada juga ibu bapa yang mengatakan dah sebulan tidak ada apa interaksi dengan bersama cikgu. Jadi saya membayangkan keadaan realiti sebenar pelajar kita di rumah ini tidaklah seperti yang saya bayangkan, ya. Jadi ramai pelajar-pelajar kita di luar sana sedang menanti-nantikan pembelajaran yang akan mereka peroleh. Jadi hopefully insyaAllah pada malam ini saya akan bersama-sama membawa Prof. Rozhan sekali lagi. Beliau adalah pakar dalam bidang open distance learning dan kita nak belajar satu lagi konsep, iaitu kita biasa dengar teknologi. Hari ini kita akan bercakap tentang teknologi. Oleh itu saya harap semua dapat share dulu, ya, share terlebih dahulu supaya lebih ramai dapat join pada malam ini. Okey, izinkan saya nak membaca sedikit tentang biodata Prof. Rozhan. Okey. Prof. Rozhan adalah Professor of Open and Distance Learning, ODL, and Technology. Dah more than 30 years of experience. Yeah. Dia dah berpengalaman sebagai e-learning technologist, an analyst, consultant, presenter, and workshop facilitator. Dah presented 52 keynote addresses in 18 different countries and published more than 190 scholarly publications. Yeah. In 2019, he was awarded the best professor in immersive technology studies at the 6th Golden Globe Tiger Awards, yeah, Education Leadership, and the Award for Excellence in E-Learning and 50 Fabulous EduTech Leaders Award at the World Education Congress in Mumbai, India. Yeah. Banyak lagi lah, ya, latar belakang Prof. Rozhan. Dia dah banyak pengalaman, ya, especially dalam distance learning ini. Saya rasa beliaulah orang yang sangat layak, ya, untuk bersama kita untuk membincangkan tajuk teknologi ini. Alright, kita nampaknya dah tolong share lagi, ya. Okay, hi Wandila, Fauzia, Zai, tolong share, ya. Alright, nyatakan anda di mana dan sekiranya anda ada apa persoalan boleh majukan boleh tuliskan di dalam komen. Alright. Okay, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Prof. Rozhan. Apa khabar?
Baik, baik, baik. Alhamdulillah. Cek kat Kedah. Alhamdulillah, Prof. Prof sihat? Alhamdulillah, duduk rumah. Dah vaksin, Prof? First dose, baru first dose. Okey, alhamdulillah. Saya belum lagi, Prof, ya. Jadi hari ini 6,000 lebih, ya. Saya baru saja bercakap dengan audiens di luar sana. Sekarang kita masih lagi dalam dunia VUCA, dalam dunia ketidaktentuan ini, ya. Kita probably will be with COVID ni for very long time. Jadi kita with education ni, we must be ready, unlearn, relearn, co-learn, ya. Bagaimana hopefully Prof, kehadiran Prof pada malam ini akan boleh inspire kita, beri kita sedikit tips macam mana nak kita equip ourselves untuk lebih bersedia, bagaimana kita nak menghidangkan pembelajaran kepada anak-anak didik kita semasa pandemik ini dalam sesi misi kita dalam siri saya Dr. Zala Live dalam siri Empowering PDPR. Malam ini untuk pengetahuan viewers di luar sana, kita masih lagi bercakap tentang open distance learning, tapi khususnya saya sebenarnya tak biasa menggunakan istilah. Tajuk ini sendiri diberi oleh Prof, ya, iaitu teknologi. Kalau dengar daripada jauh, teknologi, kita biasa dengan teknologi, Prof. Kalau macam saya tak jarang sekali, tak pernah guna pun teknologi ni, Prof. Okey, untuk permulaan, okey, sebelum itu please share lagi, ya. Kita baru 400 orang dalam studio. Saya harap boleh share lagi supaya lebih ramai boleh share, ya. Kita sangat bersyukur kerana bersama kita malam ini Prof sudi untuk berkongsi pengalaman beliau, ya, tentang teknologi. Okey, Prof, saya ingin masukkan dia punya bahan. Okey, kalau boleh Prof, untuk permulaan Prof cerita sikit apa maksud teknologi, apa kaitannya pula dengan teknologi. Silakan Prof. Okey, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Assalamu ala rasulillah wa ala alihi ushabi ajma'in. Teknologi ni sebenarnya gabungan lah. Dia tak susah sangat. Dia gabungan teknologi dan pedagogi. Dia tak susah sangat. Kita banyak tahu benda ni. Kita tahu pedagogi, andragogi, dan lain-lain cakap orang cakap hotogogi. Lepas tu ada lagi yang banyak goji lagi sebenarnya. Ubuntu goji pun ada. Hai, beli Google lah. Saya punya ialah teknologi, ya, kan? Tapi sekarang ni keluar macam-macam lah. iPad goji lah, apa goji lah. Tapi terpulang pada masing-masing lah, rekaan masing-masing. Tapi yang ni sebenarnya saya perkenalkan dalam tahun 2005 dalam keynote saya di Turki. First time saya perkenalkan istilah teknologi ini. Jadi dia macam saya kata, dia gabungan teknologi dan pedagogi, tapi dia punya asal usul dia dari benda yang mungkin cikgu-cikgu tahu juga. Cari nanti mungkin doktor akan terangkan sikitlah. Tapi sebelum tu saya nak imbau balik sikit. Kita kata apa, macam orang putih kata, we take one step backwards, ya. Kerana bagi saya benda ni crucial. Benda ni budak-budak nak rokok. Ya. Benda ni crucial, iaitu takrifan teknologi. Saya ingat kalau kita dapat, if you can understand the definition of technology, you can never go wrong. You can never go wrong. Okay. Saya dapat definisi ni lama dah. In fact, saya dah lupa dia benda reference tu kat mana. Tapi saya masih guna sampai hari ni. Okay. Teknologi, definition dia macam ni. Kalau saya tanya panjang cerita, orang kata, dia sebenarnya describe as tools. Tools mana kena ada perkakasan, komputer ke apa-apa ke. Dia kena ada processes, maknanya you must know how to use the tools. Itu ada kadang nak switch on, tak kerti. And then dia kena ada material resources, maknanya kena ada bahan. Okay. Lepas tu dia kena ada creative human intelligence, maknanya ada orang yang menggunakan bahan tu yang ada di dalam tool itu, atau yang dengan tool tu. Kita guna ni untuk apa sebenarnya? So teknologi, apa dia punya function? Dia punya function is to be applied to the solution of a practical problem, maknanya dia menyelesaikan masalah, bukan menimbulkan masalah. So maknanya saya ataupun memudahkan kerja lah, Prof. Is solving something, enhancing something, making something simpler. So saya kalau cikgu lah, saya banyak juga bagi ceramah kat cikgu, mungkin bukan dengan cikgu-cikgu yang cikgu di sini lah. Bila cikgu kata saya nak guna sesuatu teknologi, saya punya soalan satu je. Kenapa?
apa yang akan ditambah baik, apa yang akan di solve, apa yang akan dipermudahkan dengan menggunakan teknologi itu. So if you don't know that, then you don't know why you are using that technology, because it's supposed to do something. It's supposed to be, lagi satu yang paling penting saya tanya, apa masalah dia yang nak diselesaikan tu? Itu yang orang kata tu, a tool with a fool is still a fool tu. You nak guna tool, you tak tahu nak buat apa, macam mana? You must know why you want to do. You nak bakar cake, you cari tool yang untuk buat cake. You nak repair kereta, you cari tool untuk repair kereta. Mana boleh tool untuk repair kereta buat bakar cake? Tak boleh, pakai spanner tak boleh. Macam mananya, when you know what to do, why you want to do what you do, then only you find the most suitable tool to do. Itu teknologi. Teknologi itu, kan? Itu definisi dia. Kena betul tu. Kerana yang saya nampak lah, saya nampak ini bukan sekolah, universiti pun sama juga. Most of the time, kita guna teknologi untuk nak simplify kita punya task. Simplify kita punya task untuk, tapi dia tak menukar secara fundamental bagaimana kita mengajar. Kita guna buat PowerPoint, kita buat apa ni, kita guna even LMS pun kita guna untuk distribute kelas material, online pun untuk salurkan bahan, kita guna LMS untuk nak masukkan grade, assignment, itu aja. So kita tak guna, that is, to me, I dare say the fundamental change in the way we teach tu kurang. Kita guna untuk memudahkan sikit benda yang biasa. Itu saya cakap kat doktor saya dulu, sehingga tahun 2001, I refuse to use PowerPoint. Sehingga tahun 2001, saya masih guna transparency lagi. Kerana saya pernah challenge, saya kata, okay, you punya PowerPoint, tengok screen. Saya punya transparency, tengok screen. Sama. So apa pasal saya dah kena waste money, doing the waste time money? Padahal transparency tu cukup. Kerana maklumat yang saya tengok atas screen tu, you guna PowerPoint ke transparency, sama je. Kadang-kadang tengok, you guna PowerPoint, lagi confusing. Ada yang turun, kataan turun macam hujan lah, kan. So it's more distracting. This model, this sama model ni, saya nak anjurkan, mungkin cikgu-cikgu boleh, mungkin Google, spend some time. Ada banyak example sama model ni, kerana dia menunjukkan kepada kita bagaimana kita dapat menggunakan teknologi dalam bidang berperingkat-peringkat. Dia ada 4 peringkat, sama ada substitution, augmentation, modification atau redefinition. If you Google and find the example, nanti you can understand. Kalau substitution ni senang je, makna kita substitute je. Kadang-kadang walaupun kita bagi piece of paper, tapi kita guna komputer, kita print, apa tu juga, tak ada beza. Maklumat kita bagi tu tak ada beza, sama. Dia substitute je, sama ada you guna typewriter ketik-ketik-ketik atau you guna maksudnya kalau dulu kita tampal dekat atas papan hitam, sekarang kita pancarkan, kita scan buku teks tu, kita pancar. Benda ni yang sama. Itu yang saya nampak, tapi kita seolah-olah kita rasa itu satu teknologi. Itu makna macam sekarang cikgu-cikgu guna scan substitute lah, itu gantian saja. Dia tak ada apa-apa pertukaran daripada segi persamaan. Itu level paling rendah lah. Kalau augment pula tu, augment sikit macam kita, kalau kita guna word processor kan. Bila kita type, kalau kita tulis, kita boleh bagi besar, kita boleh tukar font, kita boleh buat bold, italic ke. So kita augment sikit, kita tambah sikit lagi. Tapi dia punya ni cuma masih level enhancement saja. Tak ada lagi any. Okay. Yang lagi dua tu panjang cerita tu salah. Jadi kita bagilah sikit Prof. Kalau modification tu macam mana Prof? Okay. Kalau modification tu umpamanya kita guna macam learning management system, di mana kita boleh masukkan bahan itu, kita masukkan macam macam Google Classroom tu, itu dah. Macam Google, macam question bank dalam tu. Dia macam modify sikit. Kerana repository semualah. Kerana benda secara dalam kelas tu tak boleh buat. Bila dalam Maknanya yang paling tinggi sekali redefinition. Ini macam contoh macam dulu kalau saya pergi ceramah sekolah kan, sekarang dengan adanya apa tu live broadcasting ni, saya dah buat Dr. Zalan live. Ini satu redefinition lah. Alright. Redefinition ni mesti guna teknologi. Umpamanya kita buat satu kelas, kita gabungkan satu kelas murid yang umur sama di Jepun, kita boleh suruh dia pinjam dengan kelas kita di Malaysia. Itu maknanya memang dah ada kena guna teknologi untuk nak
nak sambung, itu redefinition. Kalau tak ada teknologi, tak ada buat. Redefinition ni, kalau tak ada teknologi, memang tak ada buat. Dia mesti kena ada teknologi. Okay, alright. Itu level dia. Tapi saya anjurkan, ini saja saya tunjukkan gambar-gambar ini pun saya dulu buat kajian-kajian sikit. Bila nak introduce teknologi, saya bagi gambaran sikit. Jadi saya akan gambar, biasa tengok kan, saya belajar satu pun macam ni juga dulu. Tapi kalau budak kat belakang tu, you go next slide tu. Kau budak kat belakang tak pun nak nampak kot. Kan, ini zaman dululah kan. So, Tapi saya tertarik dengan gambar ni. Saya nak tanya cikgu-cikgu yang mendengar lah. Aku nampak dengan gambar ni. Kalau siapa yang nak jawab ke cepat-cepat lah. Apa yang nampak? Apa yang tertarik dalam gambar ni? Mungkin kalau cikgu-cikgu boleh tulis dekat komen. Apa yang best tentang gambar ni cikgu? Apa yang best, apa yang tak best? Apa boleh tulis, nampak? boleh komen. Apa yang nampak? Bagi seminit cukup lah. Ini macam apa tu? Kalau ikut gambar ni black and white ni macam dah 100 tahun dulu. Lama ni gambar. Bukan kat Malaysia lah, kat US lah ni. Okay. Saya nak tengok ada dia yang tulis, dia kata open blackboard, penglibatan murid yang aktif. Okay, bagus. Mungkin kita boleh share sikit lah ya. Ni ada tulis yang ni. Betul. Ada open blackboard. Betul, lagi. Ni, okay, dia kata guru membantu. Okay. Guna kapur. Okay. Wall as blackboard. Okay. At this stage, technology is directly substitute for more traditional, it is simple. Okay. Murid boleh menunjuk bakat dalam papan kapur. Okay, cukup lah. Terima kasih. Okay, kalau cikgu-cikgu nampak di atas ketiga-tiga papan hitam tu, benda yang ditulis tu tak sama. Kan? Maknanya kita boleh buat macam satu soalan, tiga grup boleh buat soalan yang sama. Siapa dapat jawapan paling cepat dapat hadiah. Ha, itu. Ataupun kita boleh bagi tiga assignment yang berbeza per setiap satu pada setiap tu blackboard. Maknanya you can do collaborative learning, cooperative learning, kan. So dalam, and all you need is three blackboard. You don't need even three computer, three blackboard. Kita dalam kelas kita sekarang, blackboard ada satu je. Kan? Untuk nak pergi active learning, collaborative learning, budak-budak masing-masing boleh tengok macam mana dia soft, macam mana kau ni soft. So maknanya it is all you need, tiga papan hitam saja. Tak payah teknologi buat. Papan hitam pun teknologi juga sebenarnya. Kan? Yeah. Okay. Terima kasih yang memurif. Okay, yang ni very interesting. Yang ni saya tunjuk. Kalau cikgu-cikgu suka yang mana? Cukup yang mana? Ada dua gambar Prof tunjuk tu, satu yang modern lah, PowerPoint kat depan tu kan. Ini zaman saya macam cikgu fizik lah dulu, Prof. Saya punya ada dua tu, ada empat papan tu. Saya boleh tarik ke atas, tarik ke bawah. Ya, betul. Kat dalam makmal kan. Inilah. Oh, tapi cikgu ni ada enam ni. Dia sebenarnya sembilan. Dia ada tiga tu. I see. Okay. Ada feedback? Ada siapa saya cakap apa-apa? Tak ada. Okay. Cikgu nak saya cepat mungkin. Okay. Okay, sebenarnya di sini teknologi lama lagi bagus. Yang ada dan ada papan hitam yang boleh naik mayak-mayak tu. Kerana maklumat yang ditulis masih ada di papan hitam. Kalau tak ingat, dia boleh tolak naik ke tarik turun. Okay, mana ada 6 muka atau 9 muka, depend on how big the board is. So, kan. Kalau kita bandingkan dengan kita tengok belah kanan tu, komputer kecil itu dah lah kecil. Gambar yang dia tunjuk tu lagi kecil. So tak nampak apa pun. So di sini guna-guna teknologi tak berapa nak sesuai dalam keadaan ni. Padahal yang teknologi lama tu lagi sesuai. You can write a lot of things. It's probably on the board until you rub it. But student can say naik sikit, turun sikit. Masih boleh salin. Cikgu keluar pun tinggalkan buat kat situ. Budak salin balik. Tapi kalau tengok yang on the right tu, PowerPoint tu, kalau cikgu klik next slide, dah. Kalau tak ada elektrik, Prof, habis, Prof. Orang dah sampai slide nombor 5, you mau slide nombor 1, tak boleh cari apa. So,
So bila guna teknologi ni, bila tak membantu, mana kita dah tak guna teknologi tu. Kalau kita ikut kita punya definition, mana benda ni kena, ini kalau kita nak betul-betul nak guna teknologi, ini baru betul. Ini papan buat dia daripada kiri ke kanan macam panggung wayang tu, baru betul. Kalau you tengok gambar yang lain, semua dia papan hitam asal tinggal sebelah je. So dia jadi kecil. Jadi budak belakang tak nampak apa pun. Jadi guna teknologi tak pernah sesuai. Guna-guna teknologi, guna betul-betul. Bubur letak bot left to right. Ha, tu dia halai yang orang kata bot. Kan? Okay. Yeah. Ini memang benda-benda yang saya pick up lah. Saya kata, jangan taksub dengan teknologi ni. Kadang-kadang teknologi tak membantu pun kan. Okay. No, whatever works. Because teknologi must make things better. Kalau dia tak make things better, dia tak guna teknologi tu. Kadang-kadang yang lama pun lagi sesuai, lagi berkesan. So, tak ada masalah sebenarnya. Siapa tak paksa kita guna teknologi yang baru, kau tak sesuai. Okay, teknologi. Cikgu tak pernah dengar teknologi, cikgu hilang je. Okay. Ya, saya tak pernah gunalah Prof. Okay. Ini kita tengok definition sekali imbas je lah. Kalau tak faham tak apa lah, tak kisah. Technology is defined as the convergence. Convergence mean dia telah semua come together. Convergence, pedagogy, technology and content yang ada learner focus, ada empat benda. In the transformative use of technology. Ha, maknanya kita nak guna transformative use of technology for learning. Ha, itu cukup. Yang ni tengok, nanti kita tengok sekali dengan Google pada sebenarnya ni. Okay Prof, biasanya kalau saya ajar student saya, TPEC ni biasanya kita kata ada content, pedagogi dan juga transformasi. Ini kita biasalah saya mengajar IPG. Tetapi bila Prof tunjuk pada saya sangat tertarik sebab Prof memberi satu lagi elemen iaitu learner. Ya biasanya kalau dulu saya mengajar TPEC itu, saya menganggap macam learner tu macam constant kan, sebab kita fokus kepada content, pedagogi dan teknologi. Kita tak sebut learner di dalam kerangka TPEC ini. Jadi saya sangat tertarik, Prof boleh terangkan bagaimana TPEC ini Prof kawinkan dengan learner. Silakan Prof. Dia tak ayah kahwin, dia tak guna pun. Learner tu tak pergi mana pun, learner tu tak ada. Okay, kita punya fokus semua ni ialah learner. Kalau tak ada learner, kita tak ada sebab nak buat semua ni. Kalau tak ada learner, kita tak ada kerja. Yelah, Prof buat 3 dimensi. Saya buat 2 dimensi saja. Okay, kalau pergi balik kat TPEC tadi. Sekejap. Yang macam ni. Ada. Yang belakang tadi, yang TPEC tadi. No. The first one yang kata TPEC. First one. Yang ni? One more behind. Okay, yang ni. So di sini dia cuma kata ada hubung kait, dia ada relationship saja antara teknologi pedagogi dengan content. No, maknanya this is, if you are a maths teacher, you know this is a two-dimensional Venn diagram. Yeah. Itu je. Yang menunjukkan ada perhubungan. Tapi perhubungan macam dia tak, saya cakap kat doktor, 1 tahun saya tengok diagram ni. Saya kata tak kena diagram ni, something wrong with this diagram. Bukan okay. Wrong. Orang bagi saya bukan orang. Dalam fizik, kaedah kita macam ni. Kadang-kadang seseorang itu mengutarakan suatu equation. Dia ada seorang ni datang, dia tak consider ni. Mungkin dia tambah baik equation tu. Seorang ni datang ni, dia ni pun tak. Saya punya falsafah macam tu lah. Masa saya nak cuba tambah baik. Ni pada pandangan saya, ada satu elemen missing, iaitu pelajar. Jadi saya draw axis macam ni. Saya draw teknologi axis, pedagogi axis, content axis. Dan seterusnya dapatlah yang cikgu nak tunjuk tadi. Mana dia? Next one. Yang ni. Okay. Yang ni. Okay. Jadi saya nak tunjuk. Saya nak buat magic show sekejap. Yang ni yang anda lihat yang tadi sama macam tadi yang tipek tu kan? Okay. Kan dia ada 3 bulat ni kan? Sekarang saya nak transform yang ni untuk menjadikan dia kena dipelipat sikit lah. Dia boleh jadi 3 dimensi. Nampak tak? Dia jadi 3 dimensi. Macam ni lah, 3 dimensi. Dan yang ni pula is the learner line. Learner line maknanya kita akan slide across the learner line. Mana learner line ni ada macam-macam jenis learner ni. Ni kinesthetic learner, visual learner, collaborative learner, cooperative learner. So bila you touch on one learner, you kena ambil kira nak ajar bahan kepada learner itu.
pedagogi nak ajar bahan itu kepada learner itu, dan teknologi yang akan membantu kita mengajar bahan kepada learner itu. Because learner ni yang saya kata learner tu tak dipertimbangkan. Mungkin ada tapi tak dia terlalu tersirat sehingga saya tak nampak. Learner ni penting. Kenapa? Learner ni different level of learner. I have different way of understanding. Budak darjah 2, budak darjah 3, 4, darjah 5, darjah 6, form 2 tak sama level dia. To teach the same content, it has to progressively change as they get older. So sekarang ni dengan saya punya teknologi ni memaksa seorang itu mempertimbangkan empat bahagian ni. Content, learner, pedagogy, teknologi. You tak boleh pisahkan empat ni. Ini teknologi. Okay. Next slide. Ini learning style, tak apalah. Learning style maknanya kita kena tahu jugalah budak-budak yang learning style. Ini akan membantu kita. Kerana kita pergi balik kan dari tu. Empat ni. One more behind. Yang empat elemen tu. Okay. Di sini content nampak senang tau. Tapi content ni bermakna kita kena tahu bagaimana mengajar content tu. Okay, sini saya nak ajak cikgu-cikgu berfikir, adakah mengajar fizik sama dengan cara mengajar English? Ha, adakah mengajar chemistry sama dengan belajar sejarah? Ha, mana ni content di sini ialah kalau dalam TPEC tu dia ialah content knowledge. Maknanya kita kena tahu bagaimana mengajar sesuatu topik atau mata pelajaran yang tertentu. Ini penting. Ha, kalau kita content di sini nampak sikit tapi sebenarnya besar. You have to know how to teach this content. And then the content pula ada level, grade ni, content dia nak persembahkan content di sini, persembahkan content di sini tak sama. Persembahkan content di sini tak sama. Jadi you cannot belasah one same way of teaching the same content. Dia pun akan berubah-ubah dengan bila pelajar itu berubah. Kan daripada kita cakap daripada easy to difficult, daripada abstract to concrete, daripada kan ada kan semua tu kan? Pernah dengar kan? Ha, yeah. Maknanya content tu very important. How you present the content? What's the best way to teach mathematics? What's the best way to teach physics, chemistry, biology, English, history, geography? Semua tak sama. And then tak masuk learner lagi. Learner pula macam-macam jenis learner. Learner slow, learner fast, learner kinesthetic, learner yang learner suka belajar sendirian, learner tak belajar sendirian, kena belajar as a group. So how do you teach this content to this kind of learner? And then this content to this kind of learner? This kind of learner. Hoi, banyak kerja bang. Nampak macam. Nah, tu tak masuk pedagogi lagi. Pedagogi pula bagaimana nak ajar aktiviti untuk nak mengajar pelajar ini bahan itu. Ha, ada tiga parameter yang nak main sekali ni. Teknologi saya tak kisah sangat. Teknologi very simple. So the task here is not as simple as it looks because you nak decide. That's why saya tanya, how do you decide what to teach? How do you decide how to teach? Kalau you tak pertimbangkan subjek dengan learner. Bila you timbang subjek, baru you tak tahu bagaimana nak mengajar. Bagaimana nak mengajar konten itu kepada pelajar itu. Kalau ini you tak tahu, how you decide what pedagogy to use? Betul tak? Make sense tak? Okay. So, mana next slide ada ke? Okay, ini kita bercakap tentang kepelbagaian learning. Biasanya kita selalu, biasanya kita kata yang visual and kinesthetic and juga auditory. Ya, okay, itu basic lah, basic three lah, okay lah, I can accept that. Tapi kalau you nak mendalam sikit, macam kita ambil example multiple intelligence, kan? Ya. Okay, I ingat multiple intelligence, tengok lagi dia, yang dia ada tu, nak disana, dia tu kan. One more. Okay, yeah, stop here, example. Katakan kita nak belajar verbal linguistik, kita nak ajar verbal linguistik. How many ways can you teach verbal linguistic? You can teach menggunakan kaedah choral speaking, storytelling, debating, presenting, reading aloud, dramatization, non-fiction researching, listening, process writing journal. So many ways that you can introduce how to teach verbal linguistic. And then you nak mengajar logical mathematical macam counting, problem solving, measuring, coding, predicting, collecting data, quizzes, using money models. Banyak
dia bagi sini, dia bagi contoh lah, bagi contoh kan, macam mana kita boleh merealisasikan bahan itu dalam banyak bentuk, macam visual spatial, fotografi, metaphor, analogy, painting, illustrating, using charts, using sketches, using visual puzzle. So maknanya di sini memberikan gambar kepada cikgu, pedagogi dia boleh berubah. That's why I say you can design a certain content in so many different ways. Kan, same content you can design as a apa ni, sketch, same content you can design as a illustration, same content you can design as a demonstration. Boleh. So benda ni memang kena fikirlah, because pelajar dia punya ni tak sama. Bila kita dah cakna benda ni, itu saya kata in the last presentation, dia boleh buat macam buffet tu, maknanya satu bahan tu banyak cara kita boleh present dia. Jadi barulah budak tengok, yang suka macam ni tengok sini, yang suka macam ni tengok situ. Jadi semua orang akan rasa happy. And next slide ada apa? Sama aja yang ni macam musical. Kalau ajar music pun boleh buat humming, rapping, boleh buat tapping, rhymes. Lain ni kan ada budak, ada macam cikgu apa? Cikgu mana? Di Kelantan tu. Nojahan apa? Dia ngajar apa guna rhyme ke apa, ada kan? Kan dia menang hadiah apa ke, dia kena mengajar guna rhyme. Boleh guna rhyme, okey. Yang tak suka rhyme tu buatlah macam benda lain, rapping ke, humming ke, jadi ya, dia tak buka mulut, ya tak apa kan. So you can entertain so many different ways. So dia budak-budak tu akan cari yang mana yang paling sesuai dia. Tapi ada banyak benda ni yang kita boleh guna sebenarnya. Tapi banyak-banyak, bukan kata banyak kerja, kena buat kerja sikit lah. Okay. Yang ni saya memang dari dulu, kini dan selamanya akan menganjurkan this Gagne punya events of instruction. Ada 9 events of instruction. Okay. Mula-mula dia motivate the learner. Yang ni you google pada ni, ini bukan rahsia besar pun. Motivate the learner, kalau kita olahkan kita punya pengajaran ikut urutan ini, mungkin dalam classroom cikgu dah buat dah, masuk-masuk kita nak motivate the learner, oh okay, hari ni cikgu ada satu yang cukup menarik untuk ajar belajar murid-murid, dia dah mula dah, okay dah, okay dah, dah motivate the learner dah, okay. Then kita inform the learner of objective, kita nak belajar ini, kenapa kita belajar ini, bila nak direct attention, kadang kita boleh tunjuk contoh ke, bawa model ke, kan. Lepas tu kita stimulate recall, apa yang murid-murid faham daripada ini kita panggil dia apa tu, dia punya event, kepentingan event. Prof dah masuk kepada kepentingan teknologi ke Prof? Belum. Yang ni event of instruction. Okay. Teknologi yang tu je maknanya, kita kena ambil kira empat komponen tu dalam kita punya learning design. That's why kalau saya dapat bahasan, saya nak buat macam sirim tau, kena ada chop technology approved. Maknanya bila saya lihat satu bahan tu, I must be very clear what is the content, who are the, okay. Doktor pernah naik kapal terbang kan? Ada? Naik kapal terbang, aeroplane kan? Pernah tengok dia punya entertainment punya booklet tak? Dia punya entertainment punya entertainment dia. Ha? Buku dia, manual dia tu, buku. Untuk nak tengok movie ya, kan. Aha. Okay. Kalau doktor tengok movie kan, saya kalau pilih satu movie, apa yang doktor nampak kat bawah tu kat movie tu? Doktor nampak movie tu dia punya genre apa? Thriller ke, love ke, suspense ke, kan? Genre dia. Hindustan. Lepas tu dia kata rating dia apa? PG ke apa ke kan? Lepas tu dia tunjuk duration time berapa. Kan? Lepas tu yang interesting dia punya language apa? Bawah tu ada subtitle apa? Banyak pilihan. Banyak maklumat. Banyak maklumat. Kan? So maknanya dalam saya punya teknologi tu, empat maklumat ni crucial. Learner, content, semua. Kalau saya tengok bahan, learner ni siapa dia? Saya tanya cikgu, learner siapa dia? Learner kita kelas lah. Betul lah kelas. Tapi maknanya you did not identify the learner tau.
Kalau you tak develop the content ni, so how do you decide, well, how to teach? You don't even know the learner. Ha, yang siapa yang apa contention dan tu lah. Okay. Ha, kan, maknanya kita kena cakna dulu learner ni jenis apa. Bahan tu apa, baru kita boleh design the most appropriate pedagogy untuk mengajar bahan itu kepada learner yang macam ni. Learner yang macam tu, lazy pedagogy dia. Learner macam ni, lazy pedagogy dia. So mana you get multiple pedagogy. Which is, mana-mana yang yang saya tunjuk tadi yang yang satu lagi tu? Yang apa? Lepas ni. Ada kot. Ini ya. Example. Bukan. Nak tengok ni dulu ke nak tengok yang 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 DNA dulu. Yang DNA. Tengok DNA dulu. Bukan. Yang ada DNA tu. No. Depan. Lagi. Saya boleh go start. Apa? Yang DNA tu. Okay. Back one. Alright. Okay, kita ambil apa? Ya. Cakap ni biar. Okay. Example lah, kita ambil satu contoh. Di sini dia cakap tentang classical genetics. Okay, yang ni Google boleh. Yang ni Google dia under dia punya website nama Merlot, MERLOT. Kalau dicari banyak bahan dari sini. Contoh dia classical genetics. Okay, lepas tu next slide. Okay. Kita tengok kat bawah tu. Lepas tu kalau itu cuma boleh tunjuk kat bawah tu. Kan? Okay, kat bawah tu ada apa? Dia concept. Ada concept. Lepas tu dia ada animation. Dia ada gallery. Audio. Dia ada atau video, dia ada bio, dia ada prompt, dia ada link. Maknanya based on this topic, dia ada macam-macam pedagogi dia. Dia tunjuk tentang konsep saja. Dia tunjuk animation, dia tunjuk gallery. Gallery tu gambar-gambar bila dia cakap tentang DNA lah. Dia ada audio, ada video berkenaan dengan topik itu. Dia ada soalan dengan topik itu. Dia ada link. Maknanya this is what I'm trying to say. Dia banyak dia punya. Budak-budak yang suka video boleh tengok video. Budak tak faham apa konsep ini yang dulu doktor prof cakap tentang buffet tu. Ni adik panggil buffet lah ni. Maknanya dia disebahkan this one topic in many ways. Ada animation, ada gallery. Jadi kepelbagaian learner itu dia akan boleh bila disajikan begini dia boleh buat pilihan. Yang suka tengok video dulu. Lepas tu mungkin dapat video dia pergi animation. Yang suka animation, tengok animation dulu. Kemudian baru dia pergi tengok. Tak kisahlah. Macam kita pergi buffet lah. Kita makan apa kita suka dulu. Kan? Betul ambil. So maknanya saya nak anjurkan kepada cikgu-cikgu. Kalau cikgu ambil cikgu punya bahan, macam mana cikgu boleh olahkan dalam tiga tempat bentuk. Dalam bentuk demonstrasi boleh, dalam bentuk individual study boleh, dalam bentuk quiz boleh, dalam bentuk tak kisah. Same content. You can get so many ways. Ini contoh dia. Okay. Boleh Google ke situ. Now you can go back to yang unit tadi tu. Okay. One more. Okay. Yang ni bila cakap tentang module, dia punya ada tak? Next one. Module dia punya kerangka. This one macam kita basic lah, basic structure. Kerana kita nak, bila ni kita nak belajar dengan di rumah ni, kita tak boleh belasah satu jam tau. Lembek budak tu. Dia kena, kalau by distance learning punya metodologi, kita chunk. Kita kena bagi chunk. Macam saya bagi contoh kat doktor, buka tin minuman berkas. Buka dia. Lepas 5 minit, gas habis. Budak pun sama agak. Lepas 10 minit, dia gas habis. Kita kena buka tin lain. So, bila kita present content, kita present dalam seketul. Chunk. Each chunk ada macam dia punya information, dia ada macam contoh, dia ada macam some kind of feedback ataupun example ke, so dia buat some spot exercise. And then you repeat the next chunk. And then lagi summarize apa anda telah belajar dalam sini. Kalau dia ada masa 10 minit saja untuk diluangkan, dia dah boleh dapat sedikit ilmu dalam masa 10 minit tu. Lepas tu dia go to the next chunk, kalau dia letih kan, and then dia go to next chunk. Okay, dia kena macam tu, dia tak boleh satu jam bagi sebiji, kan dia bukan dalam kelas. Dia ada di rumah. A lot of distraction, a lot of concentration. Kita kena persembahkan dalam bentuk dia tak cepat boring. 10 minit lepas tu dia lihat sikit apa-apa, dia sambung sikit lagi. Dia ambil kopi, biskut, apa-apa, lepas tu dia sambung sikit lagi. So dia dalam seketul chunk ni,
ada ilmu, ada pengukuhan, ada latihan, ada mungkin rumusan. Dia dapat sedikit ilmu dalam 10 minit ke 20 minit tu, then you go to the next chunk. Jadi next slide was a bigger alternative how to expand the chunk. Next slide. Okay, next slide you boleh ada macam apa ni, ada mungkin ada objective overview, lepas tu you boleh ada instruction, lepas tu yang bawah you boleh ada self-test. Boleh ada self-test, a solution to self-test. So maknanya dia bersendirian, tapi dia ada boleh buat test, dia ada solution to the test dan sebagainya. So macam-macam cikgu depan dia, tapi cikgu tak ada depan dia. Kita kena olah bahan dalam bentuk, so dia tak ada di sekolah lagi. So the instruction must come to the student, though you are there. Saya nak tambah sikit daripada challenge yang saya bagi dalam presentation yang lepas. Kita minta guru-guru buat sedikit design learning, apa design self learning kan. Ada empat guru yang telah menghantar. Saya nak rumus, saya nampak what you send to me looks like instruction. Bukan, you dah terbiasa dalam kelas instruction. When you are in, when the student are kat rumah, you tak boleh instruct dia, you kena ajar dia, you kena cakap dengan dia, you kena ada conversation dengan dia. Kan, you tak boleh kata kalau dalam kelas boleh buat ini, buat ini, buat itu. You don't say the same thing when the student is at home. Dia kena ada conversation, dia kena ada ruang-ruang untuk ada apa yang telah anda belajar dan. So you must walk them through, talk them through the content that you give them. Not simply say do this, see this, see that. Tak boleh. Dia tak boleh. Mana bahan kena olah sikit. Okay, untuk cikgu-cikgu yang baru join kami, kami sedang membincangkan tentang teknologi. Sekarang ini Prof cuba menerangkan sebab kita ke arah nak membina modul pembelajaran kendiri. Sebab sekarang cikgu, kita bila dalam usaha kita melaksanakan PDPR, murid tidak ada di hadapan kita, mereka di rumah. Jadi Prof sedang menunjukkan kita bagaimana kita nak membina, kita punya membangunkan kita punya modul pembelajaran kendiri supaya boleh disajikan kepada murid dan mereka belajar mereka apa tu, kita dapat tarik ke pelbagaian learner di rumah itu dapat tertarik dengan hidangan yang kita berikan. Ha, ini Dr. Prof sedang menunjukkan kita bagaimana kita nak membinakan kita punya design, dia punya apa dipanggil ni Prof? Self-learning. Yang saya nak, yang paling ketara sekali ialah kita punya conversation dengan pelajar. Kita punya, bila kita tulis, kita lupa. The material kena communicate with them. Yes, because dalam kelas, yeah, that's why you talk to them. Ada budak faham, tak faham, tak faham buat sekali lagi. Dalam tulis, dia cakap juga. Ada. Ataupun bila kita you rumuskan sikit apa yang kita dah belajar tadi, kena. Maknanya dia kena dah macam apa, repetition, association. Kalau dia duduk sendirian, kalau dalam kelas dia boleh tanya, tak faham, okey kita buat sekali lagi. Kat dalam bila tulis dia tak buat macam tu. Kan? So dia punya saya pernah juga buat self learning ni, tapi bila saya buat saya punya bahan tu, cara saya communicate dengan, dulu saya buat self learning untuk physics. Okay. Saya dekat situ tulis, saya sediakan soalan yang enrichment activities. Maknanya if you kalau you rasa you boleh, you cuba soalan enrichment. Saya juga sediakan soalan untuk remedial activities. Okay. Maknanya itu cara macam saya communicate lah. You try, kan, something like that lah. Saya dulu ada buat juga instructional self-learning untuk physics form 4. Macam saya pernah buat. Walaupun dia self-learning, setengah orang kata spoon feeding. Saya bagi contoh macam ni lah. Kalau kita belajar bawa kereta, kan, adakah instructor tu bawa kita pergi satu route je? Tak kan? Dia bawa kita pergi banyak laluan yang laluan sini ada bukit sikit. Ha? Laluan sini ada banyak kona-kona. Laluan sini ada banyak binatang. Laluan sini ada banyak unmarked crossroad. So maknanya bila kita nak belajar bawa kereta pun, instructor tu bawa kita, mendedahkan kepada kita pelbagai jenis jalan yang boleh ditempuhi.
Kan? Jadi kita bila test tu, kalau kalau tester bawa sini, dah tahu dah. Tester bawa sini, dah tahu dah. Kalau dia ajar satu cara, tahu-tahu tester pergi sini, ha, fail lah. Jadi kita bila bagi kepelbagaian, contoh macam doktor buat sekali bagi remedial, betul-betul lah tu. Betul. Kita punya niat nak bagi dia faham. Nak bagi dia gagal senang je. Kan? Nak bagi dia gagal senang. Kita nak bagi kat dia kemahiran, kefahaman. Jadi kita kena bagi banyak contoh. Bukan, to me it's not spoon feeding. Is exposing them to more the main. Mungkin kalau untuk primary school, Prof mungkin boleh tambah parental guide. Boleh, boleh. Dah kan? kalau peranan ke, ibu bapa dimasukkan. Macam budak-budak tu bila buat tu suruh pergi tunjuk kat bapa mak. Dia pun tampak kat dinding. Mak bapa dia datang tengok. Oh adik buat ni. Baru ibu dia ada. If the child can talk about what he or she has done, the child will be lebih cepat dia tangkap. Kita tak nak tinggal dia sendirian belajar, dia faham tak faham, kita tak tahu. So, buat macam tu. Maknanya kita melibatkan keluarga, adik punya assignment nanti tampak kat sini, abang nak tengok. Ha. Dia pun ada sikit tanggungjawab untuk buat, tunjuk. Cerita sikit abang apa buat ni. Dia pun cerita dia buat ni. So, dia mengukuhkan dia punya ilmu tu. Walaupun dia bercakap, tapi dia mengukuhkan, dia boleh cerita apa dia buat. Ha, cikgu ajar ni. Ha, cik dah. Oh, adik boleh buat ni, okey. Jadi dia lebih mengukuhkan budak tu. Yalah, macam saya lah Prof. Saya ni pun tak tahu pun. Saya bukan hanya ahli tukang kan. Tapi bila saya beli barang dekat IKEA baru ni, kerusi saya. Maknanya saya baca instruction dia punya manual. Yes. Seolah-olah berkomunikasi dengan saya. Saya orang biasa-biasa pun dengan instruction manual tu yang saya baca, saya boleh pasang kerusi dapur saya tu. Saya punya bench kan. Itu maksudnya benda tu berkomunikasi dengan saya. Yes. Orang tu saya boleh buat. Yes. Kan? It must be very very clear, very clear. Tapi taklah bermakna kita buat benda tu first time perfect tak. Kita mungkin dapatkan feedback daripada rakan-rakan guru ke pelajar sendiri boleh feedback, dan kita tambah baik. Saya pun berpandangan Prof untuk menyediakan macam apa yang Prof tunjukkan ni, you don't do it alone. Saya rasa kita sebab kita sekarang ni dalam dunia digital ni, kita dapat berinteraksi dengan mungkin panitia daerah, negeri punya panitia, kita ramai cikgu yang mengajar contoh sejarah tingkatan satu. Kita boleh bagi-bagi kan, konten banyak mungkin. Ada tim-tim tertentu kita bina, kita sediakan dia punya bahan-bahan asas di dahulu, dia punya bahan-bahan konten-konten tu sebelum kita nak masukkan dia ke dalam kita punya. Dapatlah bank bahan, dapat resource bank. Macam cikgu-cikgu yang pandai memvideokan kan, yang buat animation boleh di animation kan. Saya suka guna masak kan, macam satu jenis masakan kan, satu buat kuih talam lah. Kuih talam, orang buat kuih talam labu, ada kuih talam bumbu kayu, so macam-macam different people have different, when you put together all the recipe, you dapat 20 jenis talam, betul ke? You tahu satu, tapi bila kita kumpulkan semua, so you got a lot of resources, mana dia dapat resource bank. Jadi semua boleh share, and then you can, dapat idea untuk, cikgu ni buat macam ni. Jadi kita banyak, sekarang ni pemudahkan macam kita set, macam kita cakap sekarang lah. Okay, one session, all the teachers come and discuss, kan? Dengan tujuan nak memperkayakan bahan-bahan tu. I think we can do it now. Nah, this masuk modification. Ha, tak redefine ni, jadi masuk modification. Kita dah dapat bergabung untuk dapat ni hasil yang lebih menarik untuk pelajar. Tujuan kita untuk memberi bahan yang menarik untuk pelajar aje. Ada lagi? Okay, nak tunjuk sikit yang macam, okay. So maknanya, what is the meaning of modular instruction? Modular instruction means benda yang material yang systematically design instruction. Macam IKEA tadi, dia ada design, ada instruction. Both dia tahu nak pasang ni, skru apa, skru ni dan sebagainya. Jadi dia bagi key semua dia bagi. Heran tu Prof, semua skru dia cukup. Cukup, tak cukup, marah orang ni. Kan, dia ada checklist lagi, kira berapa. Ya, betul. Ya, berapa tu semua dia ada, berapa sepatutnya ada, berapa batang, ni ada berapa batang. Ya. Lepas tu instruction package deliver single concept unit, macam kita tadi bagi chunking.
So you ini learner tu boleh master one content. Dia boleh utilize multimedia approach. And it can be a very short, it can be 5 minutes punya content, it can be 10 minutes content. So dia you pelbagaikan benda tu budak kan. So this is the meaning of modular. Modular means dia buat sikit-sikit. Dia tambah. Dia macam kita kadang-kadang beli chef kat rumah satu. Bulan depan kita beli chef lagi, tak ada. Kenapa tak ada? Jadi kita boleh modular lah. Kita ubah pun boleh, tambah pun boleh, buang pun boleh. So dia modular punya konsep kan. Okay, next slide. Next slide saya tunjuk contoh kot. Macam yang ni kan, very simple. Very simple use of transparency je. Tapi transparency yang boleh go on top, dia boleh tengok bawah tu apa, dia boleh. So we talk about engagement. Tapi kalau kita hantar benda ni through computer, computer je pusing. Budak tu tekan keyboard je. Engage kat mana? Yang ni budak tu boleh pegang sendiri. Kali transfer tengok apa kat bawah tu ada kan. Kan? Lagi cantik boleh buat color. Next slide. Macam next slide. Macam yang ni very simple. Buku haji murah tapi dengar kaset. Dengar kaset. Kaset tu boleh beri arahan. Okay. Buku beri arahan. Tengok dengar kaset from sini ke sini. Oh tu buat soalan sikit ke buat pembukaan sikit. So this is a combination of text and audio. Saya pun bila saya tengok buku ini Prof, gambar yang Prof tunjuk ni, saya pun duk terbayang kita punya buku teks pun mungkin boleh transformasi kan dengan CD probably macam textbook tu boleh macam kalau sekarang kita guna bersama cikgu dalam kelas, bagaimana agak rupanya kalau kita transformkan teks itu menjadi modular form dengan CD dan sebagainya. Yeah. So, saya ingat bila saya membeli package buku dulu, buku Jane Mancure series untuk ajar anak saya bahasa Inggeris, memang buku itu would come with CD dengan kaset. Maknanya boleh juga saya bacakan bersama anak saya, tetapi saya boleh juga pasangkan benda tu tanpa saya. Maknanya saya boleh menggunakan buku tu dan kaset tanpa saya bersama. Jadi ini yang kita kena fikirkan waktu pandemik ini. Bagaimana kita boleh berkreatif ya? Macam benda-benda ni dulu kita dah nampak, macam mana sekarang mungkin kita boleh guna untuk PDPR ni. Because PDPR ni is not, macam Prof kata, it's not PDBO. Bukan dalam talian. Ya, dia pembelajaran di rumah. Bagaimana kita sajikan itu? Ini saya cakap ini bukan PDPO ke PDPO, maknanya semua pelajar dah ada online tak apa. Tapi bila kita lihat balik pada definition teknologi, bukan semua pelajar ada online, bukan semua pelajar ada peranti atau alat. Jadi maknanya kita nak guna PDPO tu dah jadi tak beberapa appropriate because some people do not have technology. Okay, next slide actually ya. Yang ni gabungan sikit. Yang ni gabung audio, video dan grafik. Dia ada CD, dia ada disket, dia ada video, dia ada teks. Teks akan mengarahkan bila nak tengok video, bila nak tengok disket dan buat aktiviti. So ni dia gabung. So dia dua dalam file, gepak, data sendiri, semua dalam tu. Teks pun ada. Ini yang kita kata macam satu package je Prof. Ya. Dan dalam ni pun berbagai-bagai learner. Ya. Maknanya ada yang nak tengok CD, ada yang nak buat apa tu, ada lembaran kerja, ada yang kalau mungkin yang nak challenging, ada soalan kebat probably. Macam Betul. Ini yang saya bayangkan transformasi buku teks Prof. Kerana buku tu, buku yang memberi maklumat saja, dia tak mengajar. Kita yang mengajar bila kita masuk kelas. Sekarang kita nak kena mengajar dan bentuk yang berlainan kerana kita tak ada dalam kelas. Jadi ini dah kita guna kaedah-kaedah pelbagai kaedah audio, visual dan teks, staff instruction yang akan mengajar bahan tu. Kena tak bagi buku saja, mati pula tu. Ini mungkin Prof, ramai cikgu-cikgu di luar sana yang mungkin sedang nak mohon buat masters, buat PhD, you can explore perkara teknologi ni ya untuk pengajian peringkat sarjana ataupun PhD. Saya rasa tak ramai sebab sekarang ni kita sangat perlu kan dengan pandemik sekarang ni, dengan PDPR. Saya cikgu di luar sana, if you have any questions, yeah, please write your questions. So saya akan beri kepada Prof. Saya ada seorang pesara di IBDA Darul Aman, Dr. Azman. Dia buat dia punya PhD, saya supervisor dia. Dia menggunakan model teknologi saya untuk nak design dia punya vocational animation punya. Sebab mana dia dah tahu, belajar, tahu baru dia boleh design dia punya pedagogi untuk nak buat dia punya animation video tu. So dia guna kaedah saya tu, kalau kat IBDA lah, ada Dr. Azman Hashim, tak ingat. Ni
Ni ada cikgu ni. Nampak idea dah ni. Alhamdulillah. Idea boleh. Try aje. Tak ada, there's no wrong right answer. You try aje. Okay, memang, okay, memang. Okay, okay. Next slide ada lagi tak? Oh, yang ni. Yang ni yang kata buffet ni macam macam tadi kita tengok yang dalam dalam genetics tu dia ada banyak kan, dia ada gallery, dia ada audio video macam inilah, buat lecture, boleh buat team discovery, boleh buat individual work, boleh buat video, boleh buat study group, boleh problem solving, boleh, macam-macam boleh buat sebenarnya. Terpulang kepada cikgu dan juga mata pelajaran yang nak diajar. So actually ini banyak sangat, kena buat 2-3 pun. Jadi, dan itu yang saya membayangkan supaya penatian-penatian daerah, penatian-penatian negeri waktu inilah boleh main peranan untuk menyediakan bahan-bahan untuk buffet ini. You cannot do this alone, cikgu. Ya, kena buat secara berkolaboratif. Dan kalau kita bergabung, kalau satu daerah buat dua, kalau 10 daerah dah dapat 20. Betul. So kita share-share, so you get a lot of info, you get share a lot of resources yang kita boleh guna untuk belajar. Kita belajar antara satu dengan yang lain dan kita pun banyak mendapat bahan yang boleh kita kongsi dengan pelajar kita. Ini semua untuk kebaikan pelajar kita je. Lain dapat lagi tak? Nak ada lagi? Okay. Sekarang ni, yang ni saya punya, sini saya punya framework. Saya punya macam dynamic framework di mana saya telah menggabungkan teknologi. Kalau cikgu dapat teknologi, di situ ada learner, content, betul, on the other side dia ada pedagogy, dia ada teknologi. Ha, itu dah teknologi. Lepas tu yang tulang belakang dia ni, gani, the 9 events of instruction tu. Jadi saya dah kawinkan teknologi dengan 9 events of instruction. Kerana bagi saya 9 events of instruction yang menggerakkan pengajaran tu. Yang menggerakkan pengajar, dia ada motivate the learner, inform the learner objective, direct attention, stimulate recall, provide guidance, retention, performance, assessment. Dia menggerakkan pembelajaran. Tapi kita bertunjangkan kepada teknologi. Maksudnya kita dah tahu learner tu siapa. Okay, kalau kita motivate the learner, kita nak motivate learner pun bukan semua motivate the same way. Kan? Yeah. Kan? Nak direct attention, so maknanya nak pelbagaikan direct attention mungkin kena ada tak video ke macam something lah yang sesuai lah kan. So maknanya bila kita guna framework ni, nombor tiga tu ialah trouble area. Trouble area tu maknanya kita boleh pilih satu, mungkin satu topik yang selalu menjadi kesukaran pada pelajar. Kita tak semestinya nak. Biasanya Prof, kalau tak tajuk tu sukar untuk pelajar, maknanya kita yang suka, kita yang apa tu, berpunca pada kita. Kan, kalau saya selalu beritahu, kalau kita tak apa-apa nak confident, jadi murid jadi tak confident. Kalau kita betul-betul mahir, betul-betul budak akan betul-betul dapat. Biasanya macam tu. That's how you tengok trouble areas tu lah, saya rasa. Cari mana yang mencabar untuk kita mengajar. Saya nak ikut Jackie Chan. Oh, Jackie Chan. Jangan marah saya. Ini Jackie Chan. Dia kata there's no such thing as a bad student. Only a bad teacher. Marah nanti cikgu. Ini Jackie Chan kata, bukan saya. Ini tengok kena take it. No such thing as bad student. Only bad teacher. Sebab saya notice macam tu. Sebab saya pun notice dulu. Masa saya ingat dulu. Masa saya mula-mula ajar fizik kan. Saya tak berapa confident tentang keseimbangan daya tu. Okay. Bila kita tak berapa confident, dia punya hasil dia, budak pun tak dapat. Ada lagi tak? Okay. Yang ni sebenarnya memang kena framework tadi. Framework tadi itu boleh digunakan sebagai satu blueprint yang boleh di fungsi untuk semua orang. Maksudnya kalau kita katakan kita setuju untuk pilih satu topik yang mungkin sukar. Jadi semua guru boleh tumpukan kepada topik itu. Jadi semua boleh memberi sumbangan pedagogi. Ha, bagaimana kita kemungkinan boleh mengajar macam ni, kemungkinan boleh mengajar macam ni, mana you akan expand pedagogy punya kolom tu to be many pedagogy yang untuk nak mengajar topik ni. Jadi sumbangan daripada orang berbeza ni kan banyak, dapat kaedah-kaedah pedagogy yang berbeza. Kan, bukan cikgu ada idea lain, cikgu ni ada idea lain, cikgu ni ada idea lain, seperti kita gabungkan cikgu, oh boleh kajar macam multiple intelligence tu je lah. There are so many ways, kan, so this framework can be a very dynamic framework.
Kan? Malam ni you nak input senang je, input ke dalam komputer ketuk-ketuk masuk, you tak payah buat kertas di dinding pun kan. So maknanya you ke expand, you get a lot of ideas how to motivate the learner. Mungkin cikgu ni ada idea macam ni nak motivate. Cikgu ni, so mana you put in the motivate the learner punya column, so you get many ways try to motivate the learner based on this topic. So you can, kan, dia expandable lah, expandable. Macam assessment sama juga. Macam mana nak assess. So different people have different idea to assess. So you list down here, so many ways that you can assess. Jadi semua kita mengkayakan kaedah pengajaran, lesson plan tu dengan berkongsi semua kemahiran dan juga pengalaman melalui this framework. Framework ni boleh expand. Memang expandable. Dia very dynamic. Nak tokok tambah semua boleh. Kalau macam yang berlaku e-learning tu, nak letak macam e-learning, nak letak macam dia punya website, punya address ke link, kan letak kat situ e-learning yang berkaitan dengan motivate the learner. Mungkin tunjuk short video ke, short itu jadi tambah kat. Jadi dalam tu orang nampak, saya boleh try tengok video dia tunjuk. Jadi you share lah. And then siapa ada video menarik, letak kat situ. You expand, you populate this with a lot of resources. Kan? Ini kena berjemaah lah cikgu, kena berjemaah ya. Boleh kita tengok lagi prof? Ini masa begitu mencemburu ini kita dah tengok tadi. Ini dah tengok tadi. Okey, pembagian aktiviti tadi. Okey, kita tengok. Alright. Okey. Yang ni lebih kepada implikasi pada guru-guru lah. Jadi saya punya maksudnya sekarang ni masa dah berubah. Okay, masa dah berubah, maknanya budak pun dah tak ada dekat depan kita. So learning facilitation pun dah berubah. Kan? Dan mana kita pun kena berubah, macam doktor kata tadi, buku teks tu dah kena mungkin olahkan dan bentuk sedikit pembelajaran kendiri, penambahan pengajaran yang dia tak boleh baca, bagi buku tak boleh hantar buku teks saja. Dah tak sama. Ini ada komen ni prof daripada Zalma ni, dia kata kena berbalik zaman PPSMI dulu katanya. Semua subjek ada CD pengajaran. Murid boleh buat latihan dengan panduan dalam CD. Wah, ini zaman masa memperkenalkan pengajaran sains dan matematik dalam bahasa Inggeris. Semua subjek berikan macam kit lah untuk sekolah itu guna. Itu pun kena kaji juga tu. Saya tengok juga dia tu, dia punya boleh ditambah baik lah. Okey lah, konsep dia betul lah. Konsep dia betul. Okay, so lah ni kita daripada lecturer lah, daripada cikgu, kita jadi consultant, jadi mentor, resource provider, kan? Mana kita kena bagi banyak maklumat kepada pelajar daripada segi macam tadi lah, kita nak belajar bawa kereta, kena ada tunjuk ada cara-cara nak cara-cara jalan-jalan laluan, cara nak selesaikan masalah ni baru dia, dan kita memperkayakan, kita jadi mentor ya. Kita bukan ajar, kita bagi resource kat dia, kita bagi banyak latihan. Baru dia nampak apa betul, apa tak betul. Baru dia memperkayakan dia sendiri pada macam boleh buat macam ni, boleh buat macam ni, boleh buat macam ni. So kita kena buat macam tu sekarang. Bukan sekadar mengajar saja. Kita kena jadi consultant, kena jadi mentor, kita kena jadi resource provider. Okay. So yang ni, tapi lecturer pula nombor tiga. Satu lagi. Lama. Dia kena jadi resource expert practitioner. Dia kena bagi budak tu berfikir, buat kuis dan sebagainya. Kan anak saya tak suka tanya soalan kat saya. Dia suka tanya mak dia. Kan kalau tanya saya tanya balik. Dia kata, "Abah, tak tahu ni." Apa yang tak tahu? Tang mana yang tak tahu? Takkan semua tak tahu? Apa itu bagi tahu dan jadi kita macam tu. Balik kita ada sedikit apa ni? Sedikit soal jawab. Kita tengok tang mana dia sangkut. Apa dia tak faham, baru kita boleh reinforce dia. Kita kalau prof, nak layan juga ni prof, kita ada punya viewer ni dia kata, jika murid menggunakan self learning, bagaimana cara yang boleh kita sediakan untuk bantu murid mentaksir diri mereka sendiri, self assessment, supaya murid tahu kemajuan mereka? Dia walaupun ada pembelajaran kendiri, tapi dia kena submit juga bahan-bahan yang kita tengok. Bukan kata kita buat tu kita lepas kat dia settle dah. Dia masih dan perhubungan dengan kita, dia boleh post saja. Kadang-kadang dia tak ada online. So apa salahnya kalau dia buat macam apa ni, dia buat dia punya assignment, post kat kita. Kita kena tengok juga, tak bukan memang kita lepas budak tu self learning, kelas. Tak ada, bukan macam tu. Bukan itu. Dia mesti ada lagi macam Adabi dululah, Stanford College dulu buat, post kat dia catik balik, hantar balik macam tu. Okay. Kalau budak tu ada online, tak apa. Kalau tak ada online, dia akan
terpinggir daripada segi mendapat feedback guru. Feedback guru mesti kena ada. Bukan kita mengharapkan pelajar itu mentaksirkan, mentakkan diri sendiri, tak. But that two-way traffic masih ada dalam bentuk mungkin old fashion. Tak apa, old fashion tak apa. Kita bukan nak rush. Kita bukan macam nak tengok live football. Benda ni pengajaran yang makan masa, yang boleh pergi balik. Tak ada masalah sebenarnya. Kalau post pun 2-3 hari je, bukan 2-3 bulan. Kan? Okay, apa ni? Okay, next slide. Apa ni, keluar apa ni? Apa benda ni yang tak nampak? Tak apa, Prof. Masa begitu mencemurui, kita nak habiskan slide Prof dulu. Dan saya tak nampak ada ditutup. Ni keluar apa ni? Siapa punya ni? Saya punya ke? Oh, saya punya. Okay, teacher now must become designer of learning experience rather than content provider. You kena design. Macam tu banyak cara nak design. Macam multiple intelligence tu banyak design. Okay. Last kali tu yang kena tunjuk direction tu, kena bagi banyak tips. Method-method yang tertentu kita dedahkan kepada dia. Okay, and then macam last kali tu kena bagi multiple perspective, maknanya banyak cara lah nak tunjuk dia macam mana nak buat benda ni. Okay, ada satu slide tak? Okay, teacher now tak boleh bekerja sendirian lah. Okay, cannot be solitary teacher, buat seorang-seorang, duduk sembunyi tunjuk meja tu, tak boleh. Sekarang dia kena dah bergabung dah untuk mendapatkan lebih banyak pandangan, banyak contoh, sharing resources, sharing experiences. Ini peranan pejabat pendidikan daerah, pejabat pendidikan negeri untuk boleh menyatukan. Kadang-kadang kita tak kenal kan orang-orang yang selalu bidang kita. Ini mereka boleh kita buatlah kumpulan PLT. Yeah. We go to a common team lah, ke topik ke apa ke yang nak ditangani, semua orang boleh contribute masuk kat situ kan. Okay, and then lebih banyak kepada learning preferences. Macam kita boleh design content tu untuk ini, untuk visual learner, ini untuk, jadi kita mengkayakan. Jadi cikgu-cikgu ni bila resource ada, you pergi shopping je. Shopping. Macam masuk resource punya ni, ada directory mah, you play. Oh, ni macam pergi shopping, you boleh create your own playlist ke, your own repository ke, untuk nak. Jadi benda ni tak salah pun sebenarnya. Benda ni memang kita dah terkabur dengan teknologi. Sampai basic-basic ni kita dah lupa. Kita shortcut banyak sangat. Sampai dia macam, dia punya learning experience tu missing tu. Dia punya learning experience, kita dah macam hantar terlalu melalui LMS, hantar melalui online, hantar je. I mean, like I said, online tu just connect you je. You are the one who do the teaching, bukan teknologi, bukan online tu yang mengajar. You yang mengajar, guna online untuk berhubung. Yang tak boleh berhubung tu, kena buat cara lain. Kan? Nak mana ni, guru-guru pun kena sekali berpost literasi ni, kena share lah maklumat, kemahiran dan sebagainya. Habis dah kot, lagi tak? Okay, kita cerita dah sebenarnya saya dan like I said, saya akan repeat masa. Benda-benda yang cikgu-cikgu ada ni, bahan-bahan tu dah ada. Bahan tu dah ada. Cuma kita nak olah sikit dalam bentuk self-learning, kerana budak di rumah mendahagakan cikgu, tapi cikgu sekarang kena bercakap melalui penulisan dia. Macam kita baca, macam kita baca buku cerita kan. Macam kita tengok buku novel ke kan. You get hooked. Because macam buku tu berkomunikasi dengan pembaca, kan? Kita baca buku tapi kita duduk main movie dalam kepala kita, kan? Macam so, saya pernah baca skrip movie. Doktor pernah baca skrip movie tak? Movie punya skrip. Tebal tu, movie punya skrip. Ni director. Oh, very interesting. So, dalam skrip tu cakap, so kamera zoom in, zoom out. You pun zoom in, zoom out. I see. So there's the script yang director guna untuk arahan. Kamera zoom in, zoom out, pan sini, pan sana, kan. It's all in the script. Baru director tu tahu nak buat apa. So sama juga. Mengajar pada budak-budak, buat ini, buat itu. Baru budak tu macam rasa dia ada bersama guru untuk dalam pengajaran itu. Okay. Itulah. Cubalah. Saya cubalah. Ingat. Okay, macam ni. Macam saya mula mengajar jarak jauh, 1986. 1986 mana ada handphone?
Nanti di sini mana? Ada online. E-learning untuk email pun tak ada lagi. Nanti sini mana ada apa mana? Kita akan audio-audio guna audio kasihan itu, ya? Kan? Dia, it works. Cuma bila ada teknologi, dia memudahkan. Tapi dia tak mengganti. Dia tak mengganti tugas guru belajar tu. Ya, dia memudahkan, dia boleh memudah carakan pelbagai benda. But the teaching is not the job of the technology. The teaching is our job. Ha. Ada cikgu dia kata, sediakan modul bercakap, kata dia. Tak, kalau you ada audio kaset, at least budak boleh dengar suara you, hantar kaset. In fact, kalau have you buat podcast cakap, hantar, okay, tak ada masalah. Janganlah podcast 2-3 jam, 1 minit, 2 minit bagi definition ke, bagi tunjuk ajar tip ke. Ini dengar suara cikgu tu, hilanglah rindu sikit kan. Boleh. Dia nak gitu. Dia pun tak tahu dia memang di rumah. Jadi kalau dia dapat dengan suara cikgu dalam masa 30 saat pun cukup dah. Dia pun teruja balik dah. Kan? Dia boleh buat sebenarnya. Jadi untuk semua viewers pada malam ini, memang kita bercakap tentang teknologi. Kalau dulu kita bercakap tentang teknologi sahaja. Teknologi, saya selalu pakai kertas majung. Kan? Kertas majung pun itu satu perkara yang memudahkan kita kan, yang membantu kita. Yeah. Itu pun satu teknologi. Hari ini sebenarnya kita bercakap tentang teknologi yang memasukkan elemen empat tadi itulah. Yeah. Kan? Belajar, pedagogi dan juga teknologi. Tak boleh dipisahkan. Tak boleh dipisahkan seperti irama dan lagu. Empat perkara ini. Kalau pincang satu cacat. kita empat silinder tinggal tiga silinder. Ha, dia macam kucing sikit lah. Dia tak smooth lah. Okay. Jadi kita cikgu, apa yang Prof kongsikan pada malam ini adalah untuk bantu kita ke arah menyediakan modular ataupun modul pembelajaran sendiri. Di mana itulah sebagai ganti diri kita sebagai guru apabila kita tidak dapat lagi bersemuka di dalam bilik darjah, dan kita tidak dapat pula bersemuka secara dalam talian, ya, kerana tidak semua tidak dapat dalam talian ini dilakukan, ya. PDPR ini sebahagian besarnya adalah pembelajaran di rumah, PDP di rumah, maknanya student kita di rumah. Macam mana kita nak menggantikan diri kita ni seolah-olah kita berada di sisi mereka? Apakah bahan yang boleh menggantikan diri kita seolah-olah bercakap macam tadi itulah, manual Prof ada cakap macam kita nak macam mana kita beli microwave yang baru, daripada kita tak tahu dengan adanya satu manual instruction kita baca, kita fall in love with the product, kita boleh gunakan macam-macam kan, daripada kita zero banyak penggunanya, dan kita bila kita baca kita faham dan kita fall in love, kita boleh gunakan. Jadi kita jadi Prof tadi dah tunjukkan bagaimana tadi Prof dah tunjukkan apa tu TPEC plus learner, empat tadi tu learner, content learner, pedagogy, teknologi, jangan dipisahkan. Dan Prof juga tunjukkan the nine yang itu magic show yang kita biasa TPEC tu kita kata pedagogi, content dengan teknologi, kan? Jadi Prof masukkan satu elemen learner. Prof juga bercerita tentang keberbagaian learners. Kita harus entertain all types of different learners. Yang kita biasa, the kinesthetic learners, the visual learners, the verbal learners, kan? Naturalistic, termasuk mungkin visual impact learner, hearing impact learner, semua tu, kan? Kalaulah kita ada rezeki satu hari benda ni pulih, katakan apa yang kita ada? Kita dah ada macam question bank, kita ada resource, kita ada kepelbagaian pedagogi, kita tak rugi apa pun. Kita lagi hidup kita lagi senang selepas ni kerana kita dah betul. Kita bukannya nak balik tu macam dulu cikgu, ya. Kita sekarang ni dengan asbab pandemik, dengan asbab COVID ini, sebenarnya kita dah tiba-tiba kita menjadi menjadi pakar lah.
dalam penyediaan buffet ni kan, dalam penyediaan self learning pemakaian buffet, sebab kita dulu kita tak terfikir pun kita takkan berada di sebelah murid kita, so we are not going back with this. This will move forward. Yes. Kita akan kembangkan lagi, kita takkan balik, kita takkan patah balik. Macam tu kan. So in fact kita akan lebih mahir, lebih kreatif, lebih hebat lagi daripada kita sebelum pandemik ni. Kan? So macam ni saya tak ada kerugian apa. To me it's very exciting actually. It's a lot that can be done. Ada juga yang menulis, Abdul Ghaffar ni menulis tentang bagaimana pula dia kata tentang kapasiti pedagogi pembelajaran bermakna. Semuanya tak lari, cikgu. Lari. Sekarang masih bercakap tentang pembelajaran bermakna. Jadi bila kita sediakan kepelbagaian bahan dalam dengan menggunakan self learning ini, sebenarnya kita sebagai arkiteknya, bagaimana kita nak mencari bahan dan bersesuai dengan kepelbagaian learner supaya pembelajaran tu menjadi bermakna untuk student itu. Saya nak notice boleh tak? Saya nak nakal sikit boleh tak? Nakal lah Prof. Adakah buat pelajaran yang tak bermakna? Bermakna? Apa dia? Adakah buat pelajaran yang tak bermakna? Kalau tak bermakna tak payah buat lah. Ada, nak bagi ada je kelas. Gini, macam saya selalu cakap, saya selalu dengar cikgu-cikgu kata belajar dalam classroom boring. Kan? Dia kata guna teknologi interesting. Saya tanya kat dia, siapa yang buat pergi classroom tu boring? Okay? Kalau guna teknologi menarik, siapa yang guna teknologi tu jadi menarik? Cikgu tu juga. Jadi kenapa buat classroom begini boring? Bagilah classroom tu interesting. Ubah budak-budak macam U-shape ke, V-shape ke, papan hitam ada 3-4 ke, guna color board ke apa, guna buat. You can make the classroom so. Anak saya pergi grade 1 kat US. You tahu tak? Dalam kelas dia, tengah-tengah tu ada traffic light. Ada traffic light. Ada merah, hijau, kuning. Kalau merah, semua silent. Buat kerja sendiri. Kalau kuning, dia ada macam every corner of the class ada activity tau. Corner ni ada aquarium. Corner dia ada herbarium. Saat mana bila ni dia masing-masing ambil corner sendiri pi jaga ikan ke apa ke. Bila hijau, buatlah apa suka. So the classroom becomes, saya tengok classroom, seronok classroom ni. Maknanya ada banyak, they are making the choices. They are making it interesting. You can make the classroom interesting. Siapa suruh you buat classroom tu boring? Tu gaduh classroom tu boring. You lah bagi boring. Kan? Bukan you lah. I mean kita sendiri yang buat classroom tu boring. Kalau guna teknologi interesting, kita juga guna buat bagi teknologi tu interesting. Tu buatlah bagi classroom tu interesting. Kan? Tak ada teknologi macam-macam boleh buat. Dulu tak ada teknologi pun. Saya ingat lagi cikgu saya buat segala quiz lah, buat segala macam-macam dalam classroom. Saya punya cikgu darjah 6, dia rugby player. Rugby player Penang State. Dalam kereta dia sentiasa ada bola rugby. Dah. Kalau hari hujan, kami pergi sekolah ada space luar tau. So space baju saya. Kalau hari hujan memang confirm main rugby hujan. Interesting di sekolah tu. Kan? So cikgu-cikgu, you look forward to go to school because the kepelbagaian cikgu banyak akan buat ni buat tu, pergi mandi sungai pun ada, cikgu bawa pergi mandi sungai sebulan sekali, piknik lah, main rugby lah, hujan lah, seronok pergi sekolah dulu. Dulu lah, time saya lah, sekarang tak tahu. So you can make school so interesting kan, not only just, and kalau you jalan-jalan tu, you boleh identify pokok lah, sungai lah, you boleh ajar dia orang dalam berjalan tu buat route, buat macam tengok apa. So it's a learning experience. That's what Finland is doing. Dia Finland punya playground pun educational. Kita jangan kata nak ikut Finland tak buat homework, kita nak ikut, kita kena ikut semua dia buat. Bisa dia buat semua ada bersepadu, bukan sekadar tak ada homework. Playground dia pun educational. Jadi so kita nak ikut, dia ikut semua. Kita masalah dia kadang kita ikut sikit. Kita ikut yang ni, kita ikut kita dia kata tak ada homework, kita ikut tak ada homework. Lain kita tak ikut. Masalah tu. Kita tak boleh ambil piecemeal, kita yang kita suka ni ambil. Yang ni kita ambil tak payah buat homework.
tapi tak nak buat homework, tapi benda lain menyokong benda pembelajaran dia sehingga playground dia pun sendiri is very educational. Tak payah homework pun, dia belajar secara subconscious. Dia tak perasan tapi dia belajar, kan? So itu dia punya filosofi. Bukan jangan tengok kita tak ada homework saja, lain-lain kena ikut juga. Dia kena ada sebab dia tak ada homework tu. Pasal benda lain ada menyokong. Kita nampak tak ada homework je, oh ikut yang tu. Yang ni tak ikut, mana tak bodoh. Tak boleh lah. Kita tak boleh ambil pilih-pilih. Tak boleh. You want to follow, you follow everything. Or you study filosofi dia, apa dia buat, kenapa dia buat macam tu. Kita duplicate sikit. Untuk kita punya scenario tak sama, budak punya attitude tak sama, aptitude tak sama, environment tak sama. So you cannot follow wholesale tau. Kita kena kaji juga apa yang boleh ikut, apa yang tak boleh ikut, apa yang boleh disesuaikan, apa yang tak relevan. Kita tak boleh ikut dan import seketul, tak boleh. Saya cakap banyak kali benda ni, tapi tak apalah. Saya cakap lah, ni pencet pun cakap, whatever lah, boleh lah. So there's nothing wrong. Tapi kita nak ikut apa pun kita kena kaji. Why they do this? Adakah kita mampu buat benda yang sama? Kita cukup ke prasarana, cukup ke equipment. Kalau tak cukup, jangan buat. Kalau buat, mana setengah bos sekolah boleh buat, setengah sekolah tak boleh buat. Dia dah diskriminasi dah benda tu. Padahal tujuan kita sama. Itu lah, cerotis sikit. Okay. Nah, ini dah waktu kecederaan dah, Prof. Okay, kan? Kita tengok sekarang apa benda yang cikgu tulis ni. Kata dia, I bought my own recording using handphone, Prof. Each day of my hopefully it works for my people. Tahniah Cikgu Nurmaziah. Apa lagi ni Cikgu? Cikgu mintalah pandangan pelajar. Apa yang Cikgu buat tu. Budak pun kau nak jawab ni. Sekejap dia nak jawab pun nak jawab lepas 10 minit. Dan jawab pun maybe 20 second. Minta pandangan pelajar. So I think this way when pelajar pun akan menghargai kita minta pandangan dia. I think okay lah. There has to be this two-way communication. Kan? I think tahniah. If pelajar ada handphone yang boleh dapat benda tu, I think okay, tak masalah. Okay je. Tapi buat inject some element of research, dapatkan feedback sikit. Yang tu penting tu sebenarnya. Kan? Taklah kita minta orang yang belajar, apa lagi nak boleh ditambahkan, okay tak okay, jelas tak jelas. Because recording pun panjang cerita dia. Intonation, speed of speech, diction, kan? Kadang cakap orang-orang tak berani. Sama kadang kita tengok video-video dari India, tak faham. Dia punya pelet tu saya pun bodoh dia cakap, kena tengok 3 kali pun faham. Itu kan, bukan nak kata dia apa. Sometimes if you listen to maybe a lecturer from UK ke US cakap, kadang kita tak faham slang dia. Kan, kita cakap, kadang-kadang you cakap, you assume budak faham. Kadang budak tak faham, kita cakap laju sangat. Saya lah cakap laju sangat ke, ataupun kita punya slang, budak tak faham. That itself can become suatu unsur penyelidikannya kecil. Suatu kita menambah baik. Jadi minta feedback. Cikgu cakap tu, faham tak faham? Laju sangat ke? There's nothing wrong with that. At least you get feedback for you to improve your through the phone. I think it's okay. To me it's okay. Itu education lah. Kita memang nak bagi yang the best, tapi there's always an element of feedback that kita boleh dapatkan daripada pelajar itu. Okay, itu dia Prof. Okay, thank you so much. Saya harap jangan worry semua viewers luar sana. Apa bahan yang Prof tunjuk tadi, saya akan kongsikan nanti. Stay tune di page saya. Semua bahan-bahan kita akan berikan. Sebenarnya saya pun dah share artikel Prof tentang modular ni. Learning Package ada dalam page saya, boleh download, boleh baca. InsyaAllah ramai ni minta minta buat sini lagi. InsyaAllah kita akan bersama Prof lagi, insyaAllah. Banyak sangat ni permintaan kan. Kalau sudi jemput saya okey je. Okey. Alhamdulillah ya. Jadi bahan-bahan semua saya akan beri, tak ada masalah ya. Cuma saya apa yang saya harapkan dengan perkongsian Prof pada malam ini dapat memberikan kita awareness tentang konsep teknologi, memberi kita inspirasi, idea bagaimana kita boleh mantapkan lagi. I'm sure cikgu-cikgu you are already in the process of making your bahan kan. Bahan-bahan untuk nak diberikan kepada pelajar. Jadi perkongsian oleh Prof tadi mungkin boleh memberi sedikit lebih idea kan, boleh kembangkan lagi mungkin dengan adanya pada 2 minggu lepas Prof, minggu lepas saya dah memberikan satu topik tentang lesson study.
di mana satu tim ya kita mengkaji bagaimana contohnya lesson kita nak kita nak plan supaya dia apa tu? Ya. Saya tengok untuk lesson study itu boleh pun boleh juga menggunakan lesson study untuk cikgu nak plan you punya modul self learning ini. Jadikan dia projek tadi. Sebenarnya kaedah banyak. Jadi cikgu pilihlah mana yang paling sesuai dengan cikgu. Saya bukan kata teknologi ke. I mean different people like different punya model ke apa. Tak kisah. Kerana dia punya hasil tu is a good lesson plan for the students. Itu je. So you can, there are so many ways to do it. Bukan satu cara saja. Nak ikut start Jepun ke, Finland ke, US ke. Tapi mereka pun akhir-akhirnya menghasilkan bahan untuk pelajar. Itu je. So you take whatever is comfortable for you and easy for you, then go ahead. No problem. Orang tak tahu apa. Orang nampak hasil dia. Macam-macam tengok macam wayang kan. Wayang, kita tengok 2 jam. Dia makan 4 tahun nak buat. Kita nampak. Betul. Ya, persediaan kan. Barang-barang. Dia pening kepala pergi shooting sana, shooting edit. Kita tak nampak. Dia tengok finish product je. And all movie orang sama. Tapi masing-masing punya cabaran tak sama. Bajet tak sama. Ni sama. Macam tu. Tapi nak buat filem yang baik tu, Prof, kena banyak dia punya team tu. So, mengajar kita nak plan cikgu kita punya learning buat modul ke, kena ada team. You cannot do this alone. Macam kita nak buat the good movie kan. Combination of ramai dia punya ahli-ahli pakar-pakar dia kan, insyaAllah. Jadi sebab semua sekarang ni cikgu-cikgu, I'm sure kita sedang berjuang nak menghasilkan bahan yang kita nak baik untuk anak-anak pendidik kita kan. Dengan ada sedikit perkongsian daripada Prof ini, insyaAllah dia akan menyuntik lagi semangat, motivasi, inspirasi untuk anda menyediakan bahan untuk murid anda, insyaAllah. Jadi saya saya ada cadangkan doktor, next time mungkin kita fokuskan satu task. Dan kita semua boleh buat task itu at the same time, online. Macam kata nak design one chunk, then we go through, you take, bring your material, kita go through, let's see. Until by the end, you can get your lesson. Nanti kita plan tu, Prof. Nanti kita plan, insyaAllah. Alright. Okay. Jadi, kita pun dah satu jam setengah, Prof, bersiaran. Tak sedar pun kan. Mudah-mudahan apa yang Prof kongsi tadi akan beri manfaat. Ramai sangat di luar sana yang memberikan mesej tak dapat saya kongsikan. Dia kata apa ni? Semua guru patut tahu apa itu konsep teknologi katanya. Alhamdulillah. Okay. Dan saya tak dapatlah nak show semua apa benda yang dikongsikan oleh viewers di luar sana. Saya nak ucapkan ribuan terima kasih kepada Prof terlebih dahulu kerana sudi pada malam ini berkongsi tentang teknologi. Jadi 4 elemen tadi jangan lupa, jangan dipisahkan kata Prof. Kalau dipisahkan, pincanglah dia, iaitu learner, content, teknologi dan juga pedagogi. Jangan lupa. Impact plus one, learner, jangan dilupakan. Learner kita kepelbagaian. Jadi all kita punya learners, insyaAllah. Jadi nak juga ribuan terima kasih kepada semua viewers Dr. Zala Live dan kepada semua yang berkongsi tadi. Lepas ini jangan lupa daftar SPL KPM dan saya bagi pihak Prof juga ingin mohon ampun dan maaf kiranya terdapat sebarang kekhilafan dalam di sepanjang kami bersiaran, insyaAllah. Okay, jadi dengan itu Prof, thank you to you again. Terima kasih kerana sedia mendengar saya kongsi sikit ilmu. Ada 1,000 lebih Prof dalam studio, alhamdulillah. Saya dalam fikiran saya nak cakap slow sikit tapi dia keluar laju juga. Saya tak tahu kenapa lah. Sorry. dia dah biasa macam tu. Kenapalah Prof? Saya memang nak Prof cakap laju pasal kita masanya pendek. Okay? Saya kadang dah terbiasa. Saya slow down. Dia laju balik. Okay, jadi it's so nice to be with you tonight. Sehat, sejahtera supaya dapat berkongsi dengan kami lagi. Banyak ilmu-ilmu Prof tu saya nak korek lagi, insyaAllah. Ramai peminat Prof di luar sana inginkan lebih banyak lagi perkongsian daripada Prof, insyaAllah. Okay, jadi saya sudahi dengan wabillahi taufiq wa hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita jumpa hari Khamis insyaAllah untuk Dr. Zala Live seterusnya. Okay, bye-bye. Good night. Waalaikumsalam.